Assalamualaikum, hai, bersama saya kembali Hafiz from Agent to You. Hashtag sama-sama naik. Okay, jadi hari ini saya nak kongsikan kepada anda bagaimana anda nak meningkatkan lagi jumlah agent yang aktif di dalam sistem anda. Salah satu contohnya, okay, ini bagi struktur centralized. Jika anda nak melihat agent anda lebih menggunakan sistem, anda kena promote satu benda, salah satunya, iaitu income payslip. Okay, di mana di luar tidak ada. Jadi mereka sebagai agent anda, apabila mereka dapat income payslip tersebut, mereka dapat request untuk mendapatkan loan kereta, loan motor ataupun loan rumah, okay, daripada pihak bank. Jadi salah satu indikator ataupun salah satu key point untuk anda menggalakkan agent-agent anda aktif di dalam sistem adalah penggunaan payslip. The advantages of having an income payslip dari struktur agentship. Okay, so tekankan perkara tersebut dan anda akan melihat peningkatan yang konsisten di dalam aktifnya agent dan stokis di dalam sistem anda. Okay, so setakat itu saja daripada saya Hafiz from Agent to You. Semoga bermanfaat. Bye.